Assalamualaikum semua kepada semua sahabat-sahabat, saudara-mara yang nak melawat jenazah arwah Mohd Rizwan bin Hashim. Selepas kita mandi kafankan di surau kuartus HKN ni, so kita akan bawa jenazah ke Masjid Batu 16 Dusun Tua Hulu Langat untuk disemayangkan di sana sebelum beliau dikebumikan di tanah kuburan Batu 16 Dusun Tua. Ya, minta maaf Mami tak sempat nak angkat semua call. So itu info yang Mami bagi terkini lah. Sekarang kita tengah arwah tengah dimandikan, dikafankan, semayang di sini, dan sekali lagi kita akan pergi ke Masjid Batu 16 Dusun Tua. Ya, terima kasih semua. Assalamualaikum. Anak kepada pelakon terkenal Rizwan Hashim memberitahu jenazah bapanya masih berada di bilik forensik Hospital Kuala Lumpur HKL untuk proses bedah siasat. Arwah bapa disyaki terkena serangan jantung. Kami kini berada di HKL dan masih menunggu arwah selesai proses bedah siasat. Arwah memang ada sejarah penyakit jantung sebelum ini. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.